Hari bos, Honda BRV 1.5 auto V-spec tahun 2017. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam pun masih cantik lagi. Kereta ni 7 seater. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.